Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat kek marble. Korang boleh save resipi ni yang boleh buat kek ni untuk pagi raya nanti. Sangatlah sedap. Okay, first ambil 250 gram margarin. Korang whisk and then masukkan 200 gram gula caster ataupun caster sugar. Okay, lepas tu masukkan 5 biji telur. Telur ni masukkan one by one tau. Whisk sampai dia sebati. Kemudian masukkan 70 gram santan, 40 gram whipping cream dalam kotak tu, dengan 1 sudu susu pekat manis and also 1 sudu kecil esen vanila lah. Tekstur dia macam berketul sikit tapi jangan risau. Masukkan 250 gram tepung naik sendiri ataupun safe raisin flour dengan secubit garam. Gaul-gaul sampai sebati. Whisk lagi sekali and siap kita punya dough ni. Tapi korang ambil 1/3 daripada adunan tu, korang masukkan 2 sudu serbuk koko. Ni untuk yang layer warna koko tu lah. Lepas tu siap kan kita punya adunan ni, korang boleh buat layering. Okay, buat yang layer kuning kat bawah, lepas tu koko kat tengah and kuning lagi sekali kat atas. Lepas tu letakkan tumpukan koko dekat atas. Korang kena ketuk-ketuk sikit bagi keluar angin kat dalam tu. Ambil lidi, lepas tu buat corak. Korang nak buat bunga ke bintang ke tak kisah. And then bakar suhu 170 celsius selama 50 minit. Bila dah keluar kek ni, bagi dia cool down dulu, sejuk dulu, baru potong. Dekat luar tekstur dia sangatlah gebu, nyok-nyok lagi, tapi dalam tu juicy tau. Ada juicy pula, moist. Boleh buat untuk pagi raya nanti. Selamat hari raya.